Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khani. Setiap kali menjelang pilihan raya umum, pada ketika itulah pemimpin UMNO akan ke Merata ceruk berjanji untuk menyelesaikan masalah setinggan dan kemiskinan. Namun masalah tersebut tidak pernah berkurangan, malah makin menjadi-jadi lantaran janji-janji yang ditabur bukan untuk ditunai tetapi untuk mengaut undi. Yang di-Pertua PAS kawasan Kuantan Rosli Abu Jabar berkata, antara kawasan setinggan dan kemiskinan tegar di bandar ini ialah di Kampung Tanjung Lumpur, Teluk Baru, Tanah Putih Barat, Tanah Putih Ferry, Jalan Sentul, Sungai Derhaka dan Kepadang. Beliau juga calon PAS bagi Dewan Undangan Negeri Tanjung Lumpur pada PRU kali ini berkata, pihaknya mempunyai bukti di kawasan kemiskinan melampau ini dan juga berlaku fenomena kelahiran anak luar nikah yang tinggi. Tambahnya, kerajaan BN dan pemimpin UMNO sebenarnya tidak serius menangani masalah kemiskinan walaupun janji sudah diucapkan puluhan tahun. Sedangkan di Tanah Putih Ferry cuma ada 30 keluarga, kebanyakan mereka buruh kontrak dan di Tanjung Lumpur sebagai nelayan. Timbalan Ketua Ulama PAS Kelantan, Ustaz Hassan Mahmud berkata, UMNO tidak layak memperkasakan Islam khususnya memperkasakan pembangunan pondok di Kelantan. Beliau berkata, parti UMNO itu sendiri tidak berasaskan Islam, bahkan tidak meletakkan Al-Quran dan Hadis sebagai dasar perjuangannya. Hassan juga pengarah Ijtimak Ulama dan Guru-Guru Pondok Kelantan menambah UMNO Barisan Nasional berpura-pura untuk memperkasakan pondok dalam manifestonya menjelang PRU 13. Ijtimak bertemakan mempertahankan Kerajaan Islam Kelantan dihadiri lebih 2,000 peserta dari lebih 20 buah pondok di Kelantan itu berlangsung di Pondok Pasir Tumbuh. Antara pengisian ijtimak ialah pembentangan kertas bertajuk Mempertahankan Kelantan Satu Jihad disampaikan oleh Dr. Abdul Basit Abdul Rahman di samping ceramah bertajuk Kelantan Menerajui Perbuahan oleh Datuk Dr. Fazli Hassan. Prasmo penutup ijtimak disempurnakan Timbalan Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami akan melaporkan daripada perspektif yang sebenar.